Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Buletin UKAS edisi malam 18 Julai 2020 bersama saya Vivi Emir Saika. Berita dimulakan dengan lawatan Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Sohari Tun Datuk Abang Haji Openg hari ini ke tapak projek River Wall sepanjang 660 meter dari Kampung Sungai Bedil ke Kampung Lintang Kuching yang bakal jadikan sebuah waterfront menyusuri Sungai Sarawak. Projek naik taraf infrastruktur pelancongan tersebut menelan kos sebanyak RM30 juta bakal memberi manfaat terus kepada rakyat di samping menambah keindahan Bandaraya Kuching. Ini akan dilaksanakan dalam rancangan Malaysia Ke-12 dan akhirnya semua tepi sungai daripada Sungai Bedil hingga ke Tupung sudah ada macam waterfront. Dan di seberang sana kita akan sambung daripada Kampung Nombor 3 hingga ke Kampung Patingan. Dan ini bermakna bahawa sungai kita daripada Kuching hingga Kampung Patingan, kedua-dua tebingannya akan dinaik taraf. Sejurus selepas itu, Ketua Menteri melawat projek pembinaan Masjid Darul Naim Kampung Lintang yang diperuntukkan sebanyak RM8 juta dan bakal dilengkapi kemudahan IT. Ini adalah masjid yang mempunyai semua kemudahan, termasuklah kemudahan untuk melatih bagaimana orang kampung dapat mengendalikan IT. Mereka kerjasama dengan SMA dan kita ada macam satu lab di sini untuk masyarakat kita mempelajari selok-belok IT. Kena sidak situ tu dah ada Zoom juga dah. Jadi sidaknya dapat berbincang dengan menggunakan Zoom. Masjid yang sedang dalam proses pembinaan itu dijangka siap November ini boleh menampung kapasiti seramai 1,500 orang, mempunyai reka bentuk unik dan lain dari yang lain dengan adanya pusat riadah dan pelbagai kemudahan. Apa nama reka bentuknya ada berlainan sikit, ada tempat riadah di atas. Selalunya riadah kita tu di bah, tapi tu di atas. Dan kata sidaknya kak yang semayang subuhnya boleh beriadah di sialah di atas. Kena kesihatan juga penting. Dan yang lain tu adalah kemudahan-kemudahan untuk kegunaan orang kampung, bilik mesyuarat, bilik kahwin. Ini tu banyak orang kahwin di masjid. Hadir sama Menteri Kejeraya merangkap Ahli Parlimen Petrajaya Datuk Seri Haji Fadilah Yusof, Menteri Muda Undang-Undang Hubungan Negeri dan Persekutuan dan Pemantauan Projek Datuk Hajah Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali serta Adun Tupong Fazrudin Abdul Rahman. Berikut pula. Perkembangan harian COVID-19 melalui kenyataan media Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak hari ini. 7 kes positif baru dilaporkan dengan 6 kes di daerah Kuching dan 1 kes di Bintulu menjadikan jumlah keseluruhan meningkat kepada 601 kes. 2 merupakan kes import melibatkan warga tempatan yang mempunyai sejarah balik dari luar negara, Singapura dan Indonesia. 1 kes tidak menunjukkan sebarang tanda dan gejala merupakan jangkitan tempatan yang mempunyai kontak rapat kepada kluster mambung. Sementara itu, 1 kes saringan kendiri melibatkan seorang wanita bukan warga negara tempatan. Seterusnya, 1 kes melibatkan seorang warga emas yang berasal dari Sri Aman dan menetap di Kuching. Manakala 2 lagi kes diisytiharkan sebagai kluster Pasar Tutong yang dikesan melalui saringan aktif ke atas 56 orang peniaga di Pasar Tutong, Kuching. Dimaklumkan juga tiada kes sembuh baru dilaporkan. Selanjutnya, industri pelancongan negara dijangka kembali bangkit rancak semula lebih awal daripada jangkaan awal sebelum ini selepas terjejas teruk akibat penularan COVID-19 sejak Mac lepas. Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Datuk Sri Nancy Shukri berkata, faktor kebangkitan segmen pelancongan domestik ini adalah didorong kadar pematuhan tinggi rakyat terhadap prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan oleh pihak kerajaan. Bercakap ketika ditemui media semasa lawatan semarak pelancongan di Kuala Lumpur hari ini, beliau memberitahu ketika ini secara purata, tempahan hotel di seluruh negara adalah pada kadar 21 hingga 30%. Saya secara peribadi mula-mula saya terfikir mungkin pada bulan 12, bulan Disember barulah kita boleh bangkit. Tetapi nampaknya kita boleh bangkit lebih awal kerana kita merupakan rakyat yang begitu mematuhi SOP. Jadi itu adalah di antara jaminan bagi kita untuk
memberanikan diri untuk bergerak di mana-mana dan sama-sama kita mainkan peranan itu untuk mempertahankan SOP kita supaya kita merasa yakin untuk pergi melancong di tempat-tempat di dalam negara kita sendiri. Dalam pada itu, ahli Parlimen Batang Sadong tersebut menjelaskan rakyat di negara ini harus bersama memainkan peranan dalam menyemarakkan semula sektor pelancongan tempatan. Tambahnya, ia sekaligus membantu para pemain industri serta mereka yang bekerja dalam segmen pelancongan. Terdahulu, Datuk Sri Nancy bersama rombongan telah mengadakan kunjungan hormat ke atas Datuk Bandar Kuala Lumpur di Menara DBKL sebelum melakukan lawatan ke Dataran Merdeka, Taman Eko Rimba serta Muzium Diraja. Seterusnya, lebih 200 penduduk Kampung Sibu Laut dan Kampung Sungai Aur akan mendapat manfaat daripada pelaksanaan projek bekalan air luar bandar BALB Sistem Retikulasi Zon 1 yang dijangka siap pada suku kedua tahun 2021. Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Bekalan Air Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, dengan pelaksanaan projek itu, permasalahan bekalan air yang sering dialami oleh penduduk di kampung tersebut akan berakhir. Dengan kata lain, yang telah lama ditunggu oleh penduduk kampung selama itu, terutama daripada kampung dua kampung itu, insyaAllah akan menjadi kenyataan. Penduduk kampung Sibu Laut dan Sungai Aur insyaAllah akan menerima bekalan air terus daripada loji bekalan air di tanah besar di telaga air terus ke rumah masing-masing, dianggarkan menjelang suku pertama pada tahun depan. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis pelancaran projek bekalan air luar bandar BALB Sistem Retikulasi Zon 1 Kampung Sibu Laut dan Kampung Sungai Aur hari ini. Projek yang bernilai lebih RM4 juta itu dibiayai oleh Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB dan Jabatan Bekalan Air Luar Bandar JBAP melibatkan kerja-kerja pembinaan saluran paip baharu, pembinaan saluran paip submarin yang merentasi Sungai Sibu Laut ke Kampung Sibu Laut dan Kampung Sungai Aur dan pembinaan inline booster pump station. Dalam perkembangan sama, Telaga Air yang merupakan salah satu daripada program Pusat Pertumbuhan Desa RGC yang pertama diwujudkan Kerajaan Sarawak bertujuan untuk membangunkan kawasan yang mempunyai kesukaran keadaan muka bumi, perhubungan dan logistik. Telaga Air telah pun dikenalpasti untuk menjadi RGC tersebut. Maka bermula pada awal tahun 80-an, beberapa buah kampung, kampung-kampung kecil terutamanya kampung nelayan yang ada di sekitar kita, yang terletak bertaburan di sepanjang sungai kita itu, dikira pasti untuk mengambil bahagian dalam program RGC itu. Maka wujudlah RGC, Telaga Air dan penduduk-penduduk daripada kampung-kampung, 70 kampung ya, diimpak ke tanah darat itu dan menjadi penghuni penduduk seperti yang kita lihat pada hari itu. Dalam pada itu, Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB akan memulakan projek menyalurkan bekalan air di Kampung Terombol dan Kampung Nyabur yang dijangka siap pada penghujung Disember 2020. Jelas Dato' Abdul Rahman, projek tersebut akan melengkapkan bekalan air bersih di semua kampung dan isi rumah di kawasan Dun Pantai Damai. Maknanya, seandainya siap ke semua projek itu, maka Alhamdulillah kita di kawasan Dun Pantai Damai akan mendapat bekalan air di semua isi rumah, semua kampung kita 100% kerana usaha yang dilakukan oleh KPLB dan Kerajaan Sarawak. Turut serta bersama Datuk Dr. Abdul Rahman merasmikan pelancaran simbolik itu, Timbalan Menteri Dua Pembangunan Luar Bandar, Datuk Henry Sum Agong, Pengarah JBAP Sarawak, Chang Kut Chian dan Pengarah Pejabat Kementerian Pembangunan Luar Bandar Negeri Sarawak, Mahathir Bujang. Berita berikutnya. Tiga sektor ekonomi negara iaitu pembuatan, pembinaan dan pertanian semakin menunjukkan pemulihan selepas terkesan teruk akibat pandemik COVID-19. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Datuk Seri Mustafa Mohamad bagaimanapun menjelaskan beberapa sektor ekonomi seperti pelancongan, peruncitan, penerbangan dan perkhidmatan masih bergelut untuk pulih semula. Yang terkesan yang teruk ialah sektor pelancongan dan services sector, sektor services termasuk dalam professional services dan juga sektor retail. Retail ni puji tanah. Retail sector is doing badly. Because aviation is been badly hit. But construction is recovering. Manufacturing is doing okay. Agriculture is doing okay. These are some of the three main sectors which are doing okay, which is manufacturing, agriculture, and also
also construction, especially government construction. The private sector construction is still struggling because of poor demand. But as far as government projects are concerned, they're back. Many of these companies are back to working. Dalam sidang media selepas sesi dialog bersama usahawan di sini hari ini, Datuk Seri Mustapha menjangkakan ekonomi negara akan terus pulih meskipun masih menghadapi cabaran. Katanya angka pengangguran pada bulan Mei adalah sebanyak 5.3% namun dijangka semakin baik pada bulan Julai. Dalam pada itu, Datuk Seri Mustapha menjelaskan Sarawak mempunyai agenda agresif untuk memulihkan ekonomi seterusnya mencapai visi menjadikan negeri ini maju pada 2030. Katanya ekonomi digital akan menjadi komponen utama dan dijangka menjadi pemangkin kepada pemulihan ekonomi negeri ini. Sarawak punya agenda yang very agresif. Yeah. Digital, of course, is a very important component. And this is going to be one of the main drivers of growth for the Malaysian economy. Yeah. Dan daripada Sarawak punya agenda yang khusus selain daripada agenda pekan pusat, Sarawak punya agenda tersendiri. Kita menjangkakan ini akan jadi salah satu pemangkin kepada pemulihan ekonomi di Sarawak. Selain itu, saya dimaklumkan bahawa sektor pertanian juga akan menjadi satu sektor yang akan diberi perhatian yang lebih. Ya. Beliau turut memuji inisiatif kerajaan negeri dengan menyalurkan peruntukan besar menerusi bantuan khas Sarawak Ku Sayang BKSS bagi membantu rakyat negeri ini, terutama golongan B40. Dan kita ucapkan ya, di Sarawak melalui BKSS, sejumlah 2.5 bilion sudah pun dibelanjakan untuk bantu rakyat, khususnya rakyat B40 dan juga perusahaan kecil dan sederhana. Ini merupakan pakej terbesar kerajaan negeri ini. Pakej Sarawak ini terbesar berbanding negeri-negeri lain. Jadi sudah pasti ia meringankan beban dan dihadapi rakyat khususnya usaha kecil sederhana juga perusahaan B40. Sekian bersama saya Vivi Emir Zaika dan kru penerbitan. Dapatkan berita terkini Sarawak setiap hari dengan melalui UKAS channel di YouTube atau melalui Facebook, Instagram, Twitter dan aplikasi Telegram Buletin UKAS. Salam UKAS.